Pembatalan projek Kereta Api Berkelajuan Tinggi HSR Kuala Lumpur, Singapura sedikit sebanyak merencatkan pelan pembangunan kemajuan negeri ini termasuk pembinaan koridor ekonomi baharu iaitu Melaka Waterfront Economic Zone MWES. Ketua Menteri Datuk Seri Utama Dr. Haji Sulaiman Mat Ali berkata, malah ia turut memberi impak besar kepada proses merancakkan kembali sektor ekonomi pelancongan negeri. Tapi ia mengganggulah perancangan saya yang saya nak buat. Kalau ada stesen dekat sini, dia bukan yang mengganggu ekonomi negeri Melaka. Negeri-negeri sepanjang jajaran tu termasuk semua negeri-negeri yang terlibat tu juga akan mengganggu. So kita negeri Melaka, kita ada perancangan kita sendiri. Tapi kalau benar dia diperhentikan, maka dia akan mengencatkan sedikit perancangan pembangunan yang kita nak buat. Tapi kita akan teruskan juga dengan pembangunan yang terdapat di Melaka. Hanya dia sebahagian daripada perancangan kita. Beliau bagaimanapun berkata, projek MWES yang akan dibangunkan di kawasan tambak laut seluas 6,070 hektar sepanjang 22 km dari Umbai ke Tanjung Beruas tetap diteruskan meskipun projek HSR ditamatkan. Malah pada masa sama, beliau yakin kerajaan bakal merencanakan perancangan baharu yang lebih baik termasuk urut-urut meneruskan projek itu tanpa pelibatan Singapura yang hanya melibatkan jajaran dari Kuala Lumpur hingga ke Johor Bahru. Saya tak nak cakap banyak. Apa pun jajaran, satu session mesti berada di Melaka supaya ianya boleh support perancangan saya punya koridor tepian pantai saya. Terdahulu pada Jumaat, Malaysia dan Singapura memutuskan HSR dibatalkan selepas tempoh penangguhan projek itu berakhir pada 31 Disember 2020. Dan Melaka antara negeri yang dipilih mempunyai stesen dilalui HSR dalam perjalanan yang dianggarkan sejauh kira-kira 350 meter menghubungkan Kuala Lumpur dan Singapura.